rumah kau conteng. Aku suruh kau belajar. Sampai sekarang satu perkataan pun kau tak pandai baca. Tulis tak reti, baca merangkak. Patutlah gagal. Memang betul. Di bumi ini, rumah seharusnya tempat paling nyaman. Tetapi, bukan bagi aku. Ia menjadi rumah penderitaan. Masihkah ada sinar? <tuh> Ya Allah, Ghazali, cucu bertuah seorang ni. Kau buat apa, Ghazali? Habis penuh kini rumah tu kau conteng. Betul lah, Bapak kau selalu marah-marahkan kau. Alat tu, biarlah. Ji kan tak pandai baca. Tapi, Ji pandai lukis. Tapi, Ayah selalu marah Ji kalau Ji baca lambat. Ji takkan pergi sekolah lah tu. Nanti Ji kena ajak. Hah? Ji Aku tak ada nama cucu nama Ji Alah, Ghazali lah tu Ji baru ikut trend Ghazali bin Mat Tahir Ibu bapa kamu telah beri nama kamu dengan baik Banyak maknanya Inilah zaman muda sekarang hmm. Suka sangat ikut trend Sampai hilang kebanggaan salah silah keluarga kita Ish, ish, ish <tuh> Menurut artikel Penang Institut pada tahun 2004 Ketidakstabilan keluarga seperti penceraian atau kemiskinan Mampu melemahkan emosi pelajar Dan menjadi faktor pendorong utama kepada keciciran pembelajaran Pengabayan oleh ibu bapa sama ada dari segi perhatian Bimbingan kasih sayang maupun sokongan pembelajaran di rumah Menyebabkan murid kekurangan motivasi Untuk belajar, membaca, menulis Dan juga menguasai kemahiran asas bagi literasi dari sekolah rendah sampai sekolah beringat Masih lagi tak kena baca Gagal, gagal, gagal Kalau sebenarnya sendiri pun tak menang hudus Kena jadi apa ni Ghazali Malu kau anak macam kau ni Kis Ghazali ni ibu Kalau ibu ada Ibu ajar Ghazali sampai pandai Ibu, ibu Tak habis dari dulu Perempuan tu dah tinggalkan kita Dia tak peduli pun dekat kita bahawa ibu bapa yang kurang mengambil peduli tentang pelibatan anak-anak mereka dalam bidang akademik disebabkan oleh kepincangan institusi kekeluargaan yang goyah dan juga rapuh konflik keluarga berterusan isu pengabaian dan juga kes penceraian ibu bapa memberi tekanan emosi yang negatif kepada anak-anak kesan trauma ini secara tidak langsung boleh menyebabkan mereka hilang fokus dalam pembelajaran, kurang minat untuk ke sekolah, seterusnya meningkatkan risiko keciciran dan juga tahap penguasaan literasi yang lemah. Tak nak kau bayar. Kita maaf dah. Maaf, maaf, maaf cik cik Masalah kewangan untuk membiayai keperluan pendidikan anak-anak seperti membayar yuran persekolahan, membeli buku, alat tulis dan pakaian seragam sekolah menyebabkan anak terpaksa mengorbankan masa belajar sehingga ada yang terpaksa berhenti sekolah sekaligus menyebabkan mereka ketinggalan dalam menguasai kemahiran literasi dalam kehidupan. <tuk> Maaf dah Tak nak pakcik dah lama Dah kena berhenti kerja Nanti je dah kerja Dapat gaji kami bayar lah balik Kalau dah sebulan ke tak kerja Tak payah bayar kan ah, ha, sudah Yang penting aku tahu esok dia bayar juga Faham? Atok! Eh kau tengok apa? Pergi belajar sekarang Jangan jadi macam bapak dengan atuk kau yang menyusahkan kau tahu Hmm <tuk> Kesian Atok Macam mana aku nak beli buku Atok tak ada duit Ayah pula dah lama kena berhenti kerja Kalau macam ni lah Sampai bila-bila lah aku tak pandai baca Menurut laporan kajian status kecacaran murid oleh bahagian perancangan dan penyidikan dasar pendidikan pada tahun 2023, lebih daripada 60% murid yang tercicir berasal daripada latar belakang keluarga berpendapatan rendah B40. Ibu bapa yang hidup dalam kemiskinan cenderung untuk mengutamakan kelas dengan hidup harian membanding masa depan pendidikan anak-anak mereka. Hal ini dapat dijelaskan melalui teori dan kerangka kerja Haraki Maslow dengan menyatakan bahawa ini video akan lebih mengutamakan keperluan asas iaitu makanan, tempat tinggal dan selepas keperluan asas ini dipenuhi barulah mereka akan menitikberatkan keperluan lain seperti pendidikan dan sebagainya. Itulah kisah aku dari keluarga yang goyah teruskan kehidupan. Kini bahasa menjadi medan kerancuan, kata-kata disalahguna, makna menjadi kabur dan identiti bangsa semakin terhakis. Teko, Inilah wajah masyarakatku. Nampak tu. sedap je goreng pisang ni. Boleh saya nak beli tiga keping? Waalaikumsalam. Ye. Yeah. Ni bukan goreng pisang nak weh. Ni pisang goreng namanya. Eh, bukan sama je ke? Goreng pisang, pisang goreng. Ah, uh, dua-dua pisang digoreng kan? Ish. Kalau goreng pisang, maksudnya pakcik tengah menggoreng buah pisang tu. Tapi kalau pisang goreng, pisang goreng yang telah siap dimas dimasak. Oh, lawaklah pak cik ni. Tapi betul juga. Itulah kadang-kadang orang uh, ikut sedap mula je cakap. Masyarakat setempat amat mempengaruhi gaya kehidupan dan percakapan dan sesebuah komuniti. Dalam kehidupan seharian di kawasan kejiranan, sudah tentu terdapatnya kedai runcit atau pasar yang berdekatan. Kebanyakan peniaga sering kali tidak menitik beratkan peraturan kod dan tata bahasa bagi bahasa Melayu. Oleh itu, keadaan, ini, keadaan malam ini sudah semestinya menimbulkan kerancuan berbahasa dan menimbulkan cara bersosial yang tidak menepati peraturan bahasa seperti bahasa Selangor dan bahasa Rojak. Ha, itulah masalah kita sekarang. Makin lama bahasa kita makin bercelaru. Kadang-kadang budak zaman sekarang tersalah ejaan, tersalah susunan bahasa. Bila hari bulan, nanti bahasa kita akan terus hilang di, di zaman. Hmm, kalau macam tu, saya nak tiga keping pisang goreng. Okay. Boleh ke? Ah ha, ni, pak cik dah siap goreng. Ambil. Okey. Terima kasih pak cik. Betul. Biasakan yang betul dan betulkan yang biasa ya. Okey. Terima, okay. Terima, Terima kasih. Okay. Sebagai contoh, peniaga pisang goreng ini mempromosikan perniagaan miliknya dengan menyebut goreng pisang. Frasa ini sudah tentu salah kerana tidak mematuhi hukum DN dalam tata bahasa bahasa Melayu. Oleh itu, murid-murid yang sering terdedah kepada penggunaan bahasa slanga dalam persekitaran harian mereka ini sudah pasti memberi kekeliruan dalam cara berkomunikasi mereka serta mengakibatkan tahap perkembangan bahasa dan menulis mereka semakin merudum. EJ hey, hey, Hmm, kau ni sejak ke sekolah? Belum lagi tak buat Be lagi. Kau tadi kena marah dengan cikgu sebab tak pandai baca. <laughs> Biarlah. Aku kata apa yang sangat pun. Eh. Hmm. Uh. Ni aku tengok-tengok live ni Tiktok Inilah influencer, pempengaruh yang kau minat tu Eh abang kering-kering lah Macam dia famous tu Dia cakap apa? Influencer jadi pempengaruh tak kaya Aku dah cakap Betul lah. Dia ni kan, dia tak belajar tinggi tau Tapi kan dia dia ni kaya tau Semakin ramai murid yang menunjukkan keengganan untuk ke sekolah kerana ingin menjadi seorang pempengaruh seperti idola mereka di platform TikTok dan juga Instagram. Hal ini demikian kerana mereka melihat kejayaan pempengaruh yang meraih pendapatan lumayan dan dikenali ramai hanya melalui penghasilan kandungan video tanpa latar belakang pendidikan yang tinggi. Hal ini telah menyebabkan pelajar yakin bahawa kejayaan tidak semestinya dicapai melalui pendidikan dan pembelajaran. Hmm. Kena hmm. konten kreatif je pun. Dia tak ada SPM pun. So, tak pandai, beli -beli. Jadi, nak nak tak pandai, pun. pun. Hmm. Aku nak belajar taklah pandai sangat, sangat. sangat. Tapi kalau niaga tu boleh. boleh. Maybe tak boleh ikut jejak lah. langkah dia, tak tak dia kot. Boleh Syah aku support kau. Kau jadi influencer. Kumpul duit banyak-banyak. Boleh? Boleh? Ya. Yeah. Oh, eh tapi memang aku selalu ada dengan dia memang dia oh. Menurut laporan sinar harian pada 29 Mei 2024 daripada 383,685 calon yang mendaftar untuk menduduki sijil pelajaran Malaysia iaitu SPM pada tahun 2023 hanya 373,525 calon sahaja yang hadir. Jumlah ini menunjukkan seramai 10,160 calon tidak hadir pada hari perpisahan tersebut. Isu ini telah dikaitkan dengan pengaruh mempengaruh media sosial yang mempengaruhi pelajar untuk mempercayai bahawa kejayaan boleh dicapai tanpa perlu melalui pendidikan yang formal. Aku membesar dalam rumah tanpa suara mesra, hanya hentakan kaki, teriakan luka. Tiada cerita penghantar tidur Hanya sunyi yang membungkus malam Namun ada sinar yang amboi, sedang amboi, menanti amboi. Seronoknya kita tengok Cikgu-cikgu Kohot Zabar ni mengajar Murid-murid tingkatan 2 SMK Seri Indah Dengan menggunakan bahan bantu mengajar Yang sangat kreatif Yang sangat menarik Guru perlu mempelbagaikan kaedah pengajaran Bagi menangani keciciran murid Pendekatan berkesan seperti penggunaan teknologi, pembelajaran berasaskan projek, kolaboratif dan konstruktivisme dapat meningkatkan minat, motivasi dan kefahaman murid. Misalnya, ICT mampu menarik perhatian murid melalui elemen visual dan interaktif menurut Rahman 2022 manakala aktiviti kolaboratif mengukuhkan pemahaman dan kemahiran sosial. Emosi murid turut dijaga Bukan sekadar akal diisi Sokongan diberi sepanjang masa Agar terus kuat menempuh misi Guru cemerlang bijak berfikir Mengubah cara demi murid tercinta Agar tiada yang terus tercicir Ilmu disampai penuh makna Papa Putih tidak lagi sendiri Tablet dan skrin jadi peneman. Teknologi diguna hari ke hari. Murid teruja fokus berpanjangan. Selain itu, kurangnya latihan atau pendekatan pedagogi yang berkesan daripada guru dalam pengajaran literasi turut melemahkan keupayaan murid untuk menguasai asas-asas membaca dan menulis. Sekiranya guru tidak menerima latihan yang mencukupi atau tidak menggunakan strategi pengajaran yang sesuai dengan tahap kebolehan murid. Maka murid yang lemah akan terus tercicir tanpa bimbingan yang sewajarnya Projek diberi murid terlibat, belajar bersama, saling membantu Ilmu digali, minat meningkat, tak hanya mendengar mereka turut bersatu Gaya belajar berbeza-beza, ada yang visual, ada yang lisan Guru bijak sesuaikan cara agar semua dapat kefahaman Latihan guru, jangan dilupa Ilmu baharu terus digapai Cabaran kini, kian menyapa Guru cekal terus beramai Ha, itulah serba sedikit kisah hidup aku Sebagai seorang Ghazali Guruku, kau genggam tanganku yang menggigil Kau bimbing bibirku menyebut huruf pertama Kau Bangunkan jiwaku dari lena panjang, mengajar aku bahawa aku juga mampu bercahaya. Kini aku membaca bukan sekadar tulisan, tetapi membaca makna kehidupan. Aku menulis bukan dengan pena, tetapi dengan hati yang telah kau hidupkan semula. Masihkah ada sinar? Aku tidak lagi bertanya kerana sinar itu telah kutemui dalam cahaya matamu wahai guruku